AI dekat pasar. Ha. Beli barang untuk BBQ malam nanti. Kambing. Saya uzi yang tak telur, Pak. Pak. Uzi yang tak telur. Mandi ya lu. Penuh. Ke macam majlis. Majlis lah. Lembaga pembangunan. Haram, karam Beirut. Okay guys, kita dekat Ayangat. The only salt water hot spring in Malaysia. Yang ada lancang daripada Itali satu family kan. Yang tu kat yang tu selaga ayam panas yang masin lah. Okey. Rumah hitam ni ada juga jalan dalam 5 langkah macam tu, dia ada kolam kecil. Punca ayak yang sama juga. Ayak mana yang masing. Ayak ni ayak masing. Okey, baik. Terima kasih. Okay, sekarang ni cerita dia telah sin kita dah ada dah. Kan? Nak gebus je. Kita tinggal nak gebus je. Ha, jadi kita kena gebus Abang Zul dulu. Lepas tu kita pula tengok yok dia warna apa. Tak ada yok kan? Aduh, naya. Jadi telur pindah. Lagu betina, lagu jantan for free je. Oh, dalam. Apa beza dia? Dalam ni lah. Macam mana nak tahu jantan betina? Lagu jantan, kecil sikit, 4 kaki. Betina, 8 kaki. Lagi member, buku kerja kesan malam. Jom, kau off guys, jom pergi. Tapi ada satu kolam tu memang paling rare lah. Panas. Dia Selayang. Selayang. Dia Tanjung Ru. Tanjung Ru eh. Nampak. Baru buat ni. Datara ni. Macam beli buah untuk malam gang. Yang penting kita mesti ambil yang penting dulu. Yang latar nanti naya babe. Tak boleh makan. Ha? Arang apa tu? Okay. Barang penting tinggal eh. Lupa beli arang. Pinggan, cawan. Siap tak boleh. Baik. Dah sampai sini dah mai baru tahun ni dah mai. Ini kalau dia tahun lain dia baru. Abang Zil nak masak eh? Kita nak buat ni apa? Terap eh, mayonis eh. Mayonis. Pecah je. Okay, ada gaya. Okay. Okay. Dia tengok. Cuci ikan sampai dua orang. Masuk je lah sama. Masuk je, lepas tu masuk dalam plastik. Sekali. Nampak? Si ayat tau. Awak tapi ikan jangan tengok. Okay, masuk balik dalam plastik. Macam pasar apa dia. Ni. Berapa kilo ni? 2 kilo lebih. 3 kilo. Muat dah ni kan? Mak. Kan nak tahu kuah dia kita perap je lah. Lepas tu tutup. Kan? Seminggu lagi baru kita bakar. Masa tu dah ada EM dalam lah. Ni betul nak lari pada bini bakar makan ni. Eh.
siang ikan pula. Itu membuang lah. Ha? Boleh? Okey. Bunduk macam ni? Bunduk buka tau. Salam. Ha, balik bini panggil. Ha, awak dah kabut tu bini panggil. Ha. Bang, mesti balik. Sekarang. Ayang tunggu ni. Mana dia tu? Tutup pintu. Oh, tutup pintu. Tak payahlah tutup. Saya tutup, saya tutup. Ha? Tak apa, kita ada luar. Oh, takut dia nampak eh. Ha? Okey. Sos BBQ eh, buatan sendiri. Resepi dari YouTube. Nampak ni. Kambing perap telajak sedap. Ha, nampak. Ha, dengan madunya. Okey bos. Bismillahirrahmanirrahim. Nak pedas lagi, nak manis, nak tambah bawang putih lagi. Bawang putih, kalau nasi elok kita buat pedas sikit eh. Ni tak pedas ke? Ha? Macam tak ada rasa je? Ya. Cik bagi kat sini. Tak potong. Ha. Dia tadi dia tak pakai pisau lah. Ha. Cakap lah tadi kita nak buat bakar. Oh, dia terus potong? Ha, dia terus potong buat macam tu. Sebab cantik lah dia bilah dia. Ha. Ha, tengok. Ha. Macam makan mesin lah. Dalam diam, aku minta ilmu. Haa. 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 Serai, cili padi, belacan, cili bubuk. Apa yang kita ada je? Apa yang kita ada, halia. Kunyit dah pasti dah, main dia. Kunyit. Kunyit, halia. Belacan tak pasti, cili bubuk ada. Cili bubuk ni dia nak buat pedas je. Apa cili ni? Haa, boleh. Haa, ni pun boleh. Cili padi tak ada, serai tak ada. Serai ni buat datang ni, sebenarnya ikan bakar. Wangi. Yes. Serai, kunyit, dia, bawang putih, bawang merah, bawang besar ada. Tak apa, apa ada je. Lepas tu dia tak paprika sikit dah. Gitu je. Sempoi bos. Boleh tambah lagi dikit tu. Kau tak menyangka. Aku buat pilih sendiri pula di kakam. Masa YouTube ni. Haa, saya YouTube ni nanti tag ke. Menikmati suasana di tepi laut hitam. Laut hitam tu ada nelayan sarang. Tak tahu buat apa tu. Tengok. Takkan apa lah. Ada ikan ke saya? Tak mungkin lah. Belacak pun eh. Ha, tengok tu. Ni apa ni? Belacak guys. Nampak tak? Belacak. Ha. Tu ada kawan dia seorang kat situ tadi. Mana lah? Dekat tali. Haa, tu. Pelacak. Ini swimming pool. Cari pool. Eh, Omar tak datang ke? Datang sekejap lagi. Okey. Kentang, kentang? Ha? Kentang? Ada, dah, dah bagi dah. Oh, dah bagi dah. RM1? Alah. Tapi kecil-kecil. Kecil-kecil? Tak adalah kecil sangat. Nak pergi bilion low punya ni. Tapi ni berapa ringgit? Aku tak tahu. Oh. Ini ada dua ada lah. Tetap ni
Tak nak. Tak apa, nanti settle dulu. Dia nanti, tak apa, tak apa. Nanti dia kita bagi. Swimming pool. Mana belacak ni tadi kata nak basak belacak? Mana belacak bakar. Okay. Cara ni lah nak bakar cepat. Cepat masak. Kalau hang letak semua sebagi, dia tak masak. Dia borak lama. Okay. Jangan aku cakap tau. Tutup. Tidak, saya anggulkan awak lagi. Okay. Lalu. Serai beli eh? Bukan tanam eh? Yang tanam punya kecil. Dah apa? Tu apa tu? Tu apa? Lama. Oh, kentang tu nak bakar. Dah siap rebus dah. Datang seorang lagi eh. Satu, dua, tiga, empat, lima kereta. 20 orang. Ayah tak balik. Ya, orang Langkawi. Ni orang Johor. Orang Selangor. Dia datang untuk makan je. Air semua kat dalam. Oh, atas ada lagi. Alhamdulillah dah siap kemas eh. Bawa-bawa sibuk. Dah siap kemas dah. Alhamdulillah, cantik. Okay, sekarang kita nak pergi buat EM eh. Saya driver baru. Dah ada driver dah sekarang. Lepas tu kita ada bodyguard Uzi. Kali tangan ni semua tidur. Mantap. Okay, kita nak buat EM eh. Dekat rumah Uzi. Uzi bos. Ayah bos. Oh, ingat kat sini lalu. Yang China pun murah sikit. Hari ni kita nak tengok EM eh. EM dengan menggunakan mikroskop. Okay, mari kita tengok. Jadi apa? Prof hari ni. Prof Uzi. Rumah Uzi. Si ada roller shutter beb. Dalam tu ada warna azana apa? Macam-macam mesin ada beb. Kompresor ada dua. Mesin potong pokok rumah dia lah. Tempat main tu anak panah pada. Nampak kompresor. Ni besar, ni kecil. Kemas tu. Pening. Ha? Pening. Macam ni dalam dia tengok eh. Oh, dia macam gini. Dia dah godak tadi. Okey. Oh, macam air terima juga. Yelah, dah dah tahu molosses kan? Jadi gula merah ha. Kalau ikut cara orang buat EM biasa, santai je. Kan? Tak apa-apa je lah. Dah naik bawah.
Bawang masam. Hang godak-godak dia pening ah. Jangan kanga mulut kanga. Okey. Tutup balik. Oh, dia melantun eh. Okey. Ni kali kau kah hari-hari buka ke? Tak. 2 hari 3 hari sekali buka. Okey. Okay guys, so jom kita tengok eh. EM dia macam ni rupa dia. Okay eh, kawan letak kamera kawan. Tu nampak? Payah pun nak letak kamera. Okey tu ah. Okey. Yang bulat-bulat tu telur, yang panjang-panjang tu EM. So kita nak aktifkan yang bulat-bulat ni kita kena taruh molasses lah. Okey, mantap. Kita makan. Molasses 1 liter 1 kilo 1 molasses 1 EM 3 kilo nanas 10 jahit air nanas dah ada EM dengan molasses. Okey, mana tempat dia? Apa dia? Ni. Ni bang. Molasses 1. Tak. Tuanglah abang kena tuang pakai ni. 1 liter. 1 liter. Okey. Yang ni apa? Garam. Garam. Okay. Godak-godak bagi hilang dalam bekas tu. Tak hilang, kau masuk. Pecah. Okey. Okey, M2 1. Okey. 2 M2. Masuk godak. Bau wangi lah. Garam. Tak garam eh? Ni garam. Garam berapa banyak? Segeram. Genggam. Dia tak boleh timbang-timbang. Masuk? Masuk ke? Masuk. Kacau. Ambil tongkat hikmat sana. Tak apa. Tak jadi apa.
Okey. Apa lagi ni? Ada bulan. Dah, ha. Tutup tunggu 3 bulan. Hari-hari 2 hari buka. 2 3 hari buka. Buka. Kacau. Ha, buka kalau pakai kipas awet boleh lah. Boleh, boleh. Ada ni, dia punya kong. Ha. Okay, so 3 bulan kita tutup, buka 2-3 hari, buka sampai 3 bulan. Kena tulis date tu, Bang Zul. Okay, dah cukup 3 bulan. 3 bulan kalau cukup. Hmm. EM2 pula. EM2. Dia jadi EM2 lah. Automatik jadi. Tapi tak aktif. Tak aktif. Jadi Bang Zul, dengar Bang Zul. Ni dah siap 30 hari. Dia automatik jadi EM2. 3 bulan. 3 bulan. 3 bulan. Okey. Lepas je 3 bulan. Ha? Dia jadi macam itu EM2. Ha? Nak aktifkan dia. Taruh. Moloses. Dan. Misbah dia. 1118. 1118. 1 Moloses. Satu EM yang dah jadi EM2 tu. Ha ni, tong ni dah jadi. Kita ambil EM1 lah. Okey, ambil EM1. Ambil EM1, 1 liter. Hmm. Jadikan EM2. Ha, bancuh. Molasis. Molasis. EM1. Ha. Air 18 liter. 18 liter. Hmm. Okey. Tanpa klorin. Okey. Yang nak buat EM2 tu nak berapa lama simpan? 7 hari. 7 hari dah boleh pakai. Hari paling cepat, hari yang kelima. Jadi EM1 ni, kita buat sampai 1000 je lah. Ha? Bapak? Tak perlu sampai 4. EM4. EM1 ni, kita buat sebagai 1000. Ha. Kalau kita nak mula sembuh, kita ambil tu 1, molasi 1, air 18 liter. Ha. EM apa tu? Abang tanya, EM1. EM1 tak pergi EM2. EM1 ni, bukan 1000. Bapak? Bapak. Bapak? Ha. 1000 ni lah. Dia jadi ibu. Haa. Lepas tu nanti dia jadi ibu. Dia jadi ibu. Kita spray tu EM2 lah. EM2 lah. Yang dia diaktifkan. Haa. Haa. Boleh guna dah. Haa. Yang saya punya cara ni, dia sampai EM2 je. Haa. Dia tak ada istilah EM3, EM4. Haa. Dia jadi je EM2, dah aktif dia lepas 7 hari tu, dah boleh guna dah. Dia tujuh dah. Dia sembuh dia orang. Bukan. Jadi ni kering kan, basah. Tak. Relax ke? Benda ni bakteria, dia merayap. Senapas je lah. Tak payahlah nak sampai tanah tu basah. Ha, macam tu. Okey, faham. Sebab tu orang satu apa? Jadi EM1 ni kita tak pakai banyak ah. Tak pakai banyak ah. Sebab yang ni dia jadi 18. Ha. Dia dah pecah 1 liter ni nanti. Ha, 18 hari. Itu yang kata boleh pergi sampai 2,000, 4,000. Letaklah semotor RM1. Haa. Kali buat berapa liter dapat? Haa. Satu tu je dah dapat 18. 18 botol. Haa, ya. Yeah. Okey. Yelah, bos. Okay, kawan nak test. Macam ni nak buat EM1, bos? Soalan yang bagus. EM1. Haa. Ya. 1 liter molasses. Haa. 1 liter EM2. Haa. 3 liter nenas. Haa. 10 liter air. Ada satu barang lagi. Garam. Garam ni apa, atas nisan lah. Haa. Satu genggam lah. Atas nisan. Mesti tahu. Haa. Dia orang buat kaji hari-hari ke hari. Kaji. Dia orang try. Okey. Kira compulsory ya? Aku kira wajib lah. Wajib lah. Oh, garam tu wajib. Haa. Oh, jadi 1 liter molasses, 1 liter EM2, 3 kilo nenas, 1 genggam garam. 3 bulan berap? 10 liter air. 3 liter air. Eh apa? 3 bulan berap? 3 bulan berap. 3 bulan berap. Haa. Kita ambil. Satu dia. 1 liter EM2, 1 liter molasses, 18 liter air. Yes. 7 hari. 7 hari. Boleh sembuh. 7 hari.
Dah boleh guna dah. Kita spray, kita hanya gunakan EM2 saja. Ambil yes. EM saja, tak perlu EM2 tu. Ha? Tak perlu baju-baju air dah. Ha. Kita sembuh tu kita hanya menggunakan EM2 lah. Ha. Yeah. EM1 tu kita tak pakai. Tak pakai. Ha. Sebab dah jadi banyak dah. Dah dapat tong besar. Pecah lagi nanti. Pecah lagi. Macam ni 10 liter campur tu 12 liter lah senang cerita. Ha. Kita pecah lagi 12 tong lah. Kejap. Sekarang ni ada 10 liter. Ha. Asalnya lepas tu dah campur tu satu 11. 11. Lepas tu campur molasses dia jadi 12. 12. Okey, 12 ni boleh buat 12 tong 18 liter tu. Tak. 12 ni satu bahagian daripada 12 tu. Ha. Baru boleh buat ni. Ya. Yeah. Buat ni 1 liter molasses, 1 liter benda. Dia 18 air. Jadi kat situ masih lagi tinggal 11. Ya, yeah, tinggal 11. Boleh buat lagi 11 tong. Jadi kita 11 tong tu lagi tu buat. Sama lagi lah macam ni juga. Bos kena beli tong ni 12 botol lah. 12 tong. Yang ke hayat ni pula, EM1 ni. Habis memang bertahun. Tapi kena hari-hari lah, 2-3 hari buka. Boleh kurang lah. Boleh kurang lah. Benda dah kurang. Ya, ya. Baik, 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 baik. Ini mana kawan nak campak? Tak apa. Ini kita depan dulu. Okay. Korang buatkan testimoni. Bau sikit lah. Lalat pun dalam 2-3 ekor je. Okay. Ada lah, masih ada. Ada. Tapi 2-3 ekor lah. Okay, satu. Lepas tu yang kawan test tak pokok, dekat pasu tu, memang kau punya ni lah. Mula-mula pasu tu keras tau tanah dia. Pokok tu macam hidup sekali mati tanah tau. Okey. Lepas tu bila kawan sembuh EM yang awak bagi tu, kau sembuh tanah dia lembut. Pokok tu pun cantik. Oh. Kira jadi lah. Kira jadi lah tu. Kira barang jadi lah. Masa tu baru lagi. Dia keluar tu siap. Dengan saya ni dia matang masa tu. Abang ambil dia dah 8 hari lah. Jangka hayat dia 20 hari. Okey. Tapi kawan, masalahnya kawan sekarang ni, EM yang awak bagi satu tong dah habis. Satu tong lagi tu ada dalam setengah lagi. Okey. Kawan saya yang nak pakai. Tapi daripada orang cakap mungkin EM tu dah tidur. Betul tak? Dia tak mati. Dia tak mati. Dia jadi telur tadi lah. Macam mana nak ikutkan balik? Tau molasses. Dia tinggal setengah tong je. Molasses. Molasses berapa banyak? Okey, setengah tong kan? Setengah tong yang awak kasi tu? Setengah tong yang awak kasi pun satu je. Berapa dia 5 liter. Setengah jadi 2. Setengah jadi 2.5. 2.5 lah. Ni Sekarang dia tinggal gini. Okey, 2.5 liter. Satu tudung dia cukup lah. Satu tudung molasses? Tak, satu tudung ni. Molasses? Satu sudung molasik. Bukan. Molasiknya. Satu sudung. Nak hidupkan dia balik. Bukan. Yalah, memang boleh. Tukar dah tu. Tapi banyak ni satu ni. 200 liter pun dalam air. Dia kena banyak dia akan infect ke? Tak ada. Takut ni. EM tu tak kena kencing manis ke? Molasik tu yang buat kerja. Jadi kalau kata kawan bantu apa bagi molasik.